Pengasas dan pengerusi eksekutif kumpulan KK Supermart Superstore Sendirian Berhad, Datuk Seri Dr. Chai Kee Kan dan isterinya Datin Seri Loh Siu Mui mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Shah Alam atas dua pertuduhan melukakan perasaan orang Islam dalam isu berkaitan stokin tertera kalimah Allah dua minggu lepas. Sementara itu, polis Perak giat mengesan individu yang membaling bom petrol di kedai seberneka KK Mart di Bido Perak awal pagi Selasa. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki enggan mengulas dakwaan dua anak Tun Dr. Mahathir Mohamad, kononnya mereka diarah membantu siasatan terhadap bekas Perdana Menteri itu. Garis panduan terperinci perkhidmatan pemeriksaan berkala kenderaan motor yang diwajibkan di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987 boleh diperoleh bermula 15 April ini. Kementerian Kesihatan menyiasakan tempoh 4 hingga 5 tahun untuk melaksanakan transformasi kesihatan digital melalui sistem perubatan elektronik EMR menerusi strategi satu individu, satu rekod. Sebahagian besar struktur jambatan Francis Scott Key di Baltimore, Maryland runtuh selepas salah satu tiangnya dirempuh sebuah kapal membawa kontena. Sekurang-kurangnya 11 mayat dipercayai berlarian ditemukan di perairan Indonesia berhampiran wilayah Aceh sejak Sabtu. Rejim Israel mendakwa tidak boleh menamatkan perang ke atas Palestin sekiranya masih terdapat tebusan di Gaza. Pesalah kes rogol yang juga bekas pemain Brazil, Dani Alves, keluar dari penjara di Barcelona selepas membayar ikat jamin 1 juta euro atau 5.12 juta ringgit yang ditetapkan mahkamah sementara menunggu proses rayuan. 230 ahli parlimen baharu Portugal memulakan hari pertama mereka di parlimen pada Selasa.